Hai, Assalamualaikum. Hai, okey. Hai, okey. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Kepada yang belum subscribe, anda boleh klik butang subscribe bawah. Dan kepada subscribe, saya ucapkan yang terima kasih. So, hari ini, apa? Ha, nak cakap tadi. Hari ini, kita akan pasang sekarang WeChat idaman Irfan. Sebab Irfan, Irfan selalu berbual kita, ingat tak? Ha, Irfan selalu kita orang, kalau kita orang duduk, hari nak duduk, siang. Irfan dengan Izzat lah biasanya menjadi rebutan wheelchair ni. Jom kita pasang. Jom. Wheelchair daripada IKEA. Nak tambah. Sebenarnya tempat lain ada je wheelchair lain. Cuma bila kita duduk-duduk kan, rasa wheelchair IKEA ni dia lembut sikit. Dia tak keras macam wheelchair biasa. Tapi terpulang lah pada semua orang nak pilih yang mana satu. Betul? Okay. Jom kita pasang. Betul-betul pasang. Seronok ke? Seronok ke? Best. Kotak buku boleh main train ke main rumah-rumah ya? Boleh main rumah-rumah. Ini tingkap ya? Ini tingkap. Oh, tingkap gitu. Tingkap. Hai, makan kat rumah ke? Yang itu lapar. Ni ha, nampak ni ha. Sambung nak buat tingkap gitu sebab. Okay guys, sampai di sini saja daripada saya. I'll see you in my next video. Bye. Assalamualaikum. Bye. Ciao.